民众蜂拥申办护照，那移民局是乱象不断。柔佛州的情况呢，同样是乱成一团。有的民众早在两三个星期前就申请更新护照，却一直等不到下文。那当他们亲自的到移民局的柜台想要来领取护照，也要排队等上好几个小时，那直呼对移民局大失所望。daripada pukul 8 pagi sampai pukul 12, lebih kurang dalam 4 jam.So masih lagi kami beratur dekat sini sampai ke tengah hari untuk beratur untuk ambil pasport pegawai immigration. Okay, pagi ini dia kata kita diberi makluman sekiranya kalau pasport kita dah get ready akan dapat daripada email. Tapi kita tunggu-tunggu tak dapat email lah. So agak mengecewakan. Tunggu sampai pukul 11 baru dapat itu nombor. Itu officer kata pukul.Petang dua baru balik datang ambil pasport lah, macam itulah.柔佛州移民局长巴哈鲁丁今天指出，在三月份，移民局分局每天处理700份护照相关的申请，而来到四月份，也就是国门重开之后，每天有大约1000人申领或更新护照，而这个月初甚至还暴增到了一天1800人，造成了柜台人满为患。那当局预料这种情况要等到三个月之后才会有所好转。